Hai, saya Ilham. So, saya nak cerita kat korang, setiap pagi saya biasanya lepas bangun subuh, saya akan terus keluar untuk jogging. And then balik daripada jogging, saya akan terus masak untuk keluarga. Saya akan buat... Kau saja cakap bohong. Mama tak nak lah. Kau bohong. Kau Mama masak bangkit tengah hari. Mama, ini dengan Simon. Saya ni. Hai, okay. Simon, kenapa nak tipu? Kenapa nak tipu masak? Kau memang lawak lah bangun pagi kau masak. Tak lawak. Seterusnya, saya akan... kalau macam kakak dan abang-abang saya nak pergi ke kerja sebab mereka ke butik setiap hari, saya biasanya akan gosok pakaian mereka dahulu, lebih dahulu. Saya akan gosok. Kau buat assignment apa menipu ni? Tak nak lah join. Mama, apa? Macam mana awak buat assignment kata menipu? Awak kan gosok baju kakak lah. Buka, masak untuk mak bapak lah. Memang tak lawak. Apa benda lah main? Okay, kalau hari Minggu, pada hari Sabtu dan Ahad, saya biasanya tak ada apa nak buat sangat sebab kelas pun tak ada. So, saya akan bersihkan tempat kucing saya. Saya akan mandikan dan mop lantai dekat bilik kucing saya. Kucing saya nama Ben. Mama janganlah senyum. Mama tak ada senyum. Nanti nampak macam menipu. Memanglah benarnya awak menipu. Lepas tu awak dah buat semua, awak dah suruh Mama cakap apa pula. Mama buat apa? So, tadi Mama tunggu apa kejut kemas rumah. Kemas rumah alam. Apa dah cakap ada semua benda kau buat anak? Mana ada semua benda lagi? Awak pergi sarapan. Lepas tu awak kemas rumah. Lepas tu awak cuci keliling rumah. Awak cuci tempat band. Tak pula mana ada kerja lagi kat rumah. Saya nak cakap apa? Saya buat kat butik.